Siapa menabur angin, dia menuai badai. Pada 6 Januari 2021, Ketua Setiausaha Negara Tan Sri Muhammad Zuki Ali menaikkan satu hantaran di Facebook rasmi beliau berkata. Mesyuarat Jemaah Menteri yang pertama bagi tahun 2021 buat pertama kalinya diadakan secara digital sepenuhnya. Inisiatif ini secara langsung menyokong agenda pembangunan lestari sebagaimana matlamat Sustainable Development Goals atau SDG. Iltizam dan komitmen kerajaan untuk terus melaksanakan inisiatif dan program pembangunan demi meningkatkan kesejahteraan dan kebajikan rakyat akan terus diutamakan. Menurut beliau Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin menekankan kerajaan perlu menitikberatkan peningkatan kualiti kesihatan awam, pengukuhan ekonomi negara melalui pelaksanaan belanjawan 2021, kestabilan politik, keharmonian antara kaum dan kedaulatan negara yang sentiasa dipelihara. Sungguh lunak bunyinya. Lima hari selepas itu, Muhyiddin Yassin mengisytiharkan darurat untuk seluruh negara bagi menangani COVID-19 kononnya. Rakyat terpinga-pinga. Di manakah kedudukan kedaulatan negara apabila Parlimen gantung? Di mana letaknya pengukuhan ekonomi dan kestabilan politik jika tiada perbahasan di parlimen untuk perkara yang berkaitan? Di manakah agenda pembangunan lestari sebagaimana matlamat Sustainable Development Goals atau SDG jika proses untuk mencapainya cacar marba seperti sekarang? Seolah-olah menabur garam pada luka. Indeks Persepsi Rasuah CPI Malaysia bagi tahun 2020 merudum jatuh ke tangga 57 daripada 180 negara berbanding tangga 51 pada tahun 2019. Indeks persepsi rasuah bagi Malaysia pernah jatuh ke tangga 62 pada tahun 2017 dengan skor CPI 47. Namun Kerajaan Pakatan Harapan telah berjaya memulihkan kedudukan negara apabila pada tahun 2019 Malaysia mendapat 53 points dan naik ke tangga 51. Bagaimanapun, semua harapan rakyat untuk melakar sebuah negara yang bersih dari rasuah hancur berkecai. Justru tidak hairan jika Ahli Dewan Undangan Negeri Permatang Pasir, Muhammad Faiz Fazil berkata kemerosotan CPI tahun 2020 disumbangkan sepenuhnya oleh Perikatan Nasional kerana selama mereka mentadbir 10 bulan banyak kes rasuah yang melibatkan bekas menteri dilepaskan. Sikap tidak integriti Perikatan Nasional untuk mengekalkan kuasa dengan berpaksikan Scheme of Things dengan melantik pimpinan UMNO dan PAS dalam jawatan Kabinet Besar tanpa fungsi dan syarikat berkaitan kerajaan GLC menyumbang kepada kemerosotan CPI Malaysia tegasnya. Sementara itu Presiden PAS Datuk Seri Hadi Awang pula mahu kita muhasabah diri selain menyalahkan sekularisme barat. Beliau juga cuba menjustifikasikan sumbangan yang disebut bukan untuk tujuan peribadi. Takrif rasuah juga hendaklah dikaji dari sudut pandangan Islam yang sebenar dengan tidak meletakkan makna rasuah sekiranya sumbangan kepada pihak yang sebenarnya memang memerlukan bantuan dan sumbangan. Golongan yang menerima sumbangan sama ada individu atau masyarakat umum bukan untuk tujuan peribadi dan kalangan tertentu sahaja. Katanya dalam rencana bertajuk muhasabah tangani rasuah di Harakah Daily yang bertarikh 2 Februari 2021. Kenyataan tersebut dipersoal oleh Faiz. Adakah sumbangan dengan tujuan meraih sesuatu habuan bukan rasuah? Apakah Presiden PAS tidak sedar derma juga telah ditakrifkan sebagai rasuah di dalam Akta SPRM 2009? Jikta akta tersebut masih belum cukup islamik Eloklah PAS membawa usul persendirian Meminda akta tersebut seperti mana perjuangan meminda akta 355 Yang sudah pun layu sindirnya Orang tua-tua berpesan siapa menabur angin akan menuai badai Itulah yang berlaku kepada negara Jika puak ruai bidah berkuasa dengan sokongan penunggang agama Pembangunan Lestari untuk Malaysia Adakah mereka ini faham?